dan puan-puan, walaupun dia bukan pemenang mahar jelawa, malahan tidak dapat nombor dua pun, tetapi beliau pernah menang anugerah bintang popular mengalahkan semua pelawak-pelawak di pentas malam ini. Untuk pengetahuan anda, Siti tidak bertanding pada tahun itu. Berikan tepukan yang gemuruh kepada hos anda pada malam lawak keda ini, Nabil. Selamat datang ke Istana Budaya. Malam ini ada lawak keda. Saya Nabil, hos anda semua. Ada Osbun Bobojozan dan juga Haris Iskandar. Look at the kepala Haris. Look at the perut Boboy. Look at the gigi Osbun. Look at the hidung Jozan. Look at the jawa power. Look at my telinga cha-cha-cha-cha-cha bang. As they walk on the stage, you just wait and see. Everybody sure we laugh like crazy. Mari kita gelak sampai kering. Gusi, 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 gusi. They're funny and they know it. Yeah. They're funny and they know it. Yeah. Yeah. Selamat datang lawak ke Istana Budaya. Tapi saya cuma jadi pengacara. Malulah saya cuma dapat nombor tiga. Lawak masalah dan lagi power. Tunggu sebentar lagi. Yeah. Look at the kepala Haris. Look at the perut Boboy. Look at the gigi Osbun. Look at the hidung Jozan. Look at the jawa power. Look at my telinga cha-cha-cha-cha bang. As they walk on the stage, you just wait and see. Everybody sure we laugh like crazy. Mari kita gelak sampai kering. Gusi, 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 gusi. They're funny and you know it. Yeah. Yeah. They're funny and you know it. Yeah. Yeah. Aha. La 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 la. Lawak keda, lawak keda. They're funny and you know it. Yeah. Wah. Okay, terima kasih. Dah boleh masuk dah. Tak payah nak gila glamour sangat duduk sini lama-lama. Sila, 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 sila. Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat datang ke Lawak Keda Istana Budaya. Woo. Yeah. Wow, full house, man. Alhamdulillah, banyak pesan dapat ni. Jadi sebelum tu, bila saya tengok ramai-ramai macam ni, saya rasa terharu lah. Sebab apa? Anda sanggup menangguh duit PTPTN anda untuk membeli tiket lawak ke dia. Terima kasih banyak. Terharu. Jadi before we go on with the show lah, kan? I would like to tell you a bit lah about lawak ke dia. Ada banyak perbezaan lah lawak keda dengan program-program lawak yang lain. First kali nak bagi tahu lah, kalau tak berapa lawak, no refund. Okay. Lepas tu, lepas habis setiap show, anda tak payah vote. Dan anda for sure tak akan dengar benda-benda macam ni. Okay, your joke is okay lah, your joke. Okay, your joke, okay. It's okay, I like your joke. But I wait for the comedy. Where the comedy? I wait so long, your comedy don't come. Then I call lah your comedy. Comedy, where you coming? You coming or not coming, comedy? Like people say lah kan, a minute laughter, laughter minute, something like that lah. You know. Yeah. Ayam tu for sure lah. I tell you, not in here lah. You sit back, relax, you gelak, you don't gelak, you punya pasal lah.
Okay, before we go on, would like to introduction myself. Those who know me, syukur alhamdulillah lah know me. For those who don't know me, why you don't know me? I quite popular, you know. If you don't percaya, you Google. You type Nabil plus Kiss. I forgot lah my wife in here. Okay lah, nama saya Nabil Ahmad, kawan-kawan Melayu saya panggil Nabil. I also have some Masali friend, they call me Nabo. Sometimes, dia orang bagi nama panjang sikit, Nabo Disable. I don't know why lah, kadang-kadang saya macam agaknya. I have a Masali girlfriend juga, bukanlah girlfriend yang kan. Kira kawan perempuan dengan Masali lah. Nama saya panjang sikit lah kalau diorang panggil. Diorang selalu panggil saya Nabilicious Delicious. Yeah, from Damansara. Tak pasal le Damansara. Eh, sekarang trend lah tu. Whatever. Yang tu kalau Damansara dia relax sikit. Whatever. Dia kalau yang corok-corok sikit kan, belah-belah dalam ke, dia nak tunjuk lagi. Whatever. Borak dekat-dekat dah berlanggar-langgar. Hey. Sup, man. So, throughout the show, I will be talking a little bit of English lah. Because, you know lah, my mother is an English teacher. Oh, you don't, of course lah, you don't know, it's not your mother, my mother. Kan? My mother is an English teacher. You see, the problem is like this lah. When every time I tell my mother English teacher, people, ha, I don't believe you, man. Not in a million years. Hey, my mother, man, it's my mother. You know, mak saya is an English teacher. Ada kawan saya, dia Mak Saleh. Saya bagi tahu dia. Dia kadang-kadang dia tanya-tanya saya, hey, man, why is your English like this? Saya cakap, hey, man, don't talk like that. My mother is an English teacher, man. Oh, yeah. So why is your English teacher like, what level of English is this? So I said, hey, don't say like that. My mother is a very good kindergarten English teacher, man. So now you know my English level, the kindergarten level. Saya kalau lepak dengan budak-budak tadika, dia orang memang kagum gila dengan saya. Kalau dengan budak-budak tadika, saya macam, hey, don't put the round thing in the box. Cannot go through, man. Don't you? Wow, pandai dia cakap. Something like that. Yeah, you know, when we're talking about English, you know, I know saya tahu a few slangs, you know, some English slangs, you know, slangs. Yeah, I know some English slangs. Macam there's a American English slang. Oh, macam, hey man, we gonna party tonight, hell yeah. Whoa. Hey girl, you look kind of cute in that polka dot bikini, girl. Tapi saya tak pernah lah guna ayat macam tu sebab tak ada pun perempuan pakai bikini kat pavilion kan. So, tu lagu sebenarnya. Lepas tu ada, there's an Australian English slang. Hey, look at a beautiful tiger. Look at a tiger, man. Look at a tiger, mate. Oh my God, beautiful, crikey. Look at it. The coloration, the color, the texture. I would like to have the tiger for barbecue. Masa saya bila kita pergi ke negara orang tu, kita yang paling cepat. Kita yang akan ikut dia orang. Ha. So, hari tu, ni cerita lah kawan saya. Dia bawa balik daripada London. Saya pergi KLIA, saya ambil dia. Saya ambil kan. Lepas tu dia masuk kereta. Hey, Neville. Thanks for picking me up, man. Hey, how about if we go and watch a movie? Oh, baru balik daripada London, so dia ada British punya slang. Apa V? We go and watch a new movie. Okay, movie. So what movie? You know, man, the new movie in town, ain't it? The Ombak Rindil. The what? You know, the Ombak Rindil.
Bro, baru 4 hari, bro. Baru 4 hari. Kan? Tapi kita tak pernah tengok atau tak pernah jumpa. Kan orang Australia, orang Australia kan selalu bercuti kat Malaysia. So sebelum dia pergi ke Malaysia, dia macam, "Hey Johnson, I'm going to Malaysia, mate. See you soon, mate. I'm going to Malaysia, mate. See you soon, Johnson." 3 bulan lepas tu dia balik. Tak ada pun dia cakap macam ni dekat kawan dia. "Hey Johnson, I just got back, Johnson. You know what happened dekat sana? Dekat sana." Not in a million years kita akan jumpa benda-benda macam tu. Okay, saya nak tanya, siapa datang malam ni untuk Boboy? Yeah. Siapa datang untuk Jozan? Yeah. Dan siapa datang untuk Harith Iskandar? Yeah. Alright, ladies and gentlemen, kita akan terus ke persembahan kita yang pertama malam ni. Give a big hand for Boboy! Kenapa kau buat aku menunggu, dasar janji Melayu? 2 jam aku berdiri kaku, dah macam kayu. Lihatlah diriku yang kesorangan. Jokat I start pukul 8, sekarang dah pukul 9. Sayang, oh sayang, mainlah angry betulu. Bukan saja pedang angry, tapi aku dah naik pebulu. Kita pun tak tahu yang kegel berbulu. Sama dengan kita. Mengapa kita harus bersengketa? Dah memang kau lambat, jahanam lagi kau nak tanya. Banyak yang telah terjadi padaku di tengah jalan. Jangan nak bohong, kau berhenti di McDonald's, kau makan kan? Mana dia tahu kita berhentikan McDonald's makan. Macamlah aku tak kenal kau, wahai si Boboy setan. Maaflah girl, sudah sehari ku kelaparan. Jikalah ada benci, kau buat betul tak? Huh? Betul kan? Betul kan? Boboy singgah makan kan? Betul tak? Betul? Mana kita ada singgah makan? Macam mana you... ada nampak macam makan ke? Alhamdulillah. Ha! Bau burger lagi. Siap dengan saya order lagi ke? Wow! Boboy. Boboy sikit pun tak ingat kan? Ha, tak tepati janji kan? Kita tepati janji lah. Kita kan dah ada kat sini. Kita cuma tak tepati masa je. Tapi gegar. Gegar. Apa? Gegar terror lah. Tadi bila kita sendawa, gegar boleh tahu kita makan burger dengan side order lagi kan? Papa Tita cakap perempuan memang ada kelebihan macam tu.
Ya kan? Ah, perempuan dia suka bau-bau. Eh, tak adalah. Ya, betul. Macam bila papa dengan mama duduk kat rumah, bila papa tengah duduk, kadang-kadang dia rasa macam dia nak buang angin kan. So papa kalau dia buang angin, dia lepas saja kan. Jadi dia tengah duduk, brot, macam tu kan. Tiba-tiba mama kan, "You kentut eh." Tapi dah satu pam dari sedut. Macam tu. And then papa kita akan cakap, "Eh, tak, mana dia?" Tu mama, bila papa cakap macam tu, dia confused. Dia bau lagi. "Eh, iyalah, you kentut." Dan papa kita pun cakap, "Eh, bukanlah, tu ada lori sampah lalu kat luar tu." Mama kita lagi confused. Lepas tu, dia bau lagi. Dah tiga pam dah. Lepas tu dia cakap, "Eh, iyalah, I kenal lah kentut you." Memang mama kita ada kelebihan tu. Mama kita, dia boleh tahu orang apa ada kat rumah tu dengan hanya membau kentutnya saja. Kelebihan tu tiada. Dia gegar pun ada lah power macam tu. Tak. Memang power. Tapi tak ada sampai tahap kentut lagi. Oh, baru sendawa je. Dia lepas kahwin bau kentut-kentut ni semua. Pasal orang lelaki pun, sebelum dia kahwin dia tak kentut. Tak lah. Betul. Perempuan dia sampai bila-bila pun dia tak kentut. Tapi lelaki dia sebelum kahwin. Tapi confirm je, terus kentut. Dia bukan confirm kahwin. Confirm jadi boyfriend. Dia macam tu, macam dia tahan. Tapi dia nak couple dengan kita, dia cakap iya je. Tengah jalan tu, brot, habis. Sekarang kita belum sangat confirm. Kita belum confirm. Sebab tu kita tengah tahan ni, tahan. Tak lah, apa-apa. Kenapa lambat? Kata tadi masa kita call tadi, kata on the way. On the way mana? Tadi kita on the way masuk Jamban. Kan? Yelah. Kita kan, orang perempuan kalau kata on the way, dah tak sampai tau. Orang pula lelaki kenapa macam tu? Pasal, bila you cakap dengan orang lelaki, you kena spesifik. You tak boleh tanya bagi soalan-soalan yang rawak macam tu. You kat mana? Nanti kita jawab, kita kat Malaysia lah. You kena spesifik. Lelaki ni dia banyak, dia boleh fikir satu benda satu masa je. Jadi kalau you nak, you kena tanya, you kat mana sekarang ni? Ni sekarang ni. Pukul 12 ni kat mana sekarang ni? Ni. Apa kali kedua yang masa kita call tu, on the way ke mana pula? Kita on the way masuk Jamban lagi sekali. Pasal tadi lupa cuci. Boy, apa ni boy ni? Kita kata janji nak masuk IP. Kita dah miss banyak tau. Kita dah miss Boboy, kita dah miss Jozan, kita dah miss Aris Skandar, kita dah miss Nabil semua tu. Alah. Kita tengok dorang ni. Itu sebenarnya tak nak masuk IB ni. Macam apalah dia sangat Boboy tu. Dapat tempat nombor 2 je. Jozan tu pun tak menang pun. Kan? Harif Iskandar masuk pun tidak. Nabil tu tak tengok pun tak apa. Kalau nak tengok Nabil, you tengok show komedian lain. Bahan-bahan dia semua ambil daripada komedian lain semua. Alah. Tapi buat. Apa pasal? Tadi ada benda bersuara keras lah tempat ni. Tak ada. Apa you nak cakap? Yelah. Boboy kasih ingat kebut Boboy je. Kita ni kita tak ingat ke? Kita tak ingat perut kita saja. Kita ingatkan perut gegel juga. Ingat. Dan juga bahagian-bahagian yang lain. Hei! Apa? Tak, pasal kalau kita ingat perut gegel saja nanti nampak macam penanggal pula dia ke? Jadi kita ingat perut dengan kepala, dengan tangan, dengan yang lain-lain. Tapi, gegel. Kita ada belikan burger. Ada ke? Kan? Suka kan? Mana? Mana? Panjang ceritanya. Afzal. Begini ceritanya. Mula-mula tadi, kita beli burger-burger lepas kita makan burger. Lepas tu kita naik motor. Lepas tu kita letaklah burger-burger tu kat depan ni. Betul. Lepas tu kita bawa motor. Tiba-tiba rasa dunia berada dalam slow motion. Sedang kita bawa motor, kita sampai ke jalan kat Belakong. Di Belakong, tiba-tiba motor ni
dia terlanggar lubang. Dan bila dia terlanggar lubang, burger tu secara tak semena-mena telah terbang ke udara macam ni. Dia macam perlahan saja, perlahan tau. Kita pun dengan tak semena-mena terkejut. Betul. Lepas tu tiba-tiba dia angin tiup meniup dan membuka kertas yang membalut burger tu. Lepas tu burger tu cuba menerjah mulut kita yang tengah-tengah tu. Kita cuba elak. Dia ikut. Kita elak. Dia ikut. Angin kuat. Angin kuat. Lepas tu burger tu telah masuk dalam mulut kita. Kita dah macam meronta-ronta atas motor tu. Oh, nasib baik tak insiden. Oh, dia macam nak masuk juga. Kita macam jangan. Lepas tu kita sampai nak tercekik lah. Kita dah macam Allah nak tercekik. Tiba-tiba langgar lubang lagi. Air kok gegel pula naik. Tiba-tiba straw yang tengah terbang tu, dia masuk dalam kok tu. Lepas tu kok tu menerjah makhluk ke dalam mulut kita juga. Dan kita macam semua burger turun. Selamat kita. Burger kita? Burger gegar telah menyelamatkan kita sebenarnya. Ah, sudahlah Bobo ni, betul lah. Tak, ya ke tidak cerita ni tau? Ya, gegar, percayalah. Percayalah. Percayalah, gegar. Ah, tak nak lah, tak percayalah. Ah, kalau tak percaya, ada cerita lagi satu. Ada lagi? Sebenarnya, kita lambat bukan pasal McDonald tu. Kita lambat pasal kita kena tahan polis. Polis tahan kita. Polis cakap kita merempit. Boboyo merempit ke tadi? Itulah dia. Macam mana laju motor ni boleh pergi dengan ni semua aku tak tahu. Tapi boleh tu. Macam mana cerita dia? Macam ni ceritanya. Kita tengah naik motor tau. Kita naik motor. Pasal tadi tengah makan burger kan. Termakan. Burger tu termakan. Jadi semasa tengah makan burger, macam, kenyang lah rasanya. Penuh lah perut kita. Rasa macam ngantuk. Jadi kita pun macam nak rest kat sini kan. Betul. Masa kita rest sini, tiba-tiba kaki kita gatal. Jadi kita angkat kaki kita kan. Masa tu polis tahan kita. Apa ni? Masa kita tengah macam ni, polis tu tak tahan pun. Oh, dia ingat berapa Superman. Ah, dia tengah kita tengah buat Superman. Tiba-tiba, dia kata, Berhenti. Turun sini. Kenapa kamu ni? Huh? Bawa motor, kau ingat ni film Superman? Huh? Bawa laju-laju ni, ha? Kau ada duit nak bayar sama? Bapak, apa suara dia macam Yusuf Aslam tu? Tak tahulah, mungkin pasal polis tu dia gerak-gerak khas kot. Tapi dia ada kat situ, dia tanya kita. Kamu suka bawa motor laju-laju ke? Kita cakap, ya. Yeah. Kamu boleh bayar saman? Tak boleh, Tok. Tak boleh. Tak ada duit langsung? Tak ada duit, dah beli burger, Tok. Beli burger untuk gegar. Dia pun, macam mana aku nak buat ni? Okey, macam ni. Kau baring sekarang kat jalan raya. Dia suruh kita baring kat jalan raya. Habis kita pun baring lah. Kita tengok dia. Sambil kita nak baring ni, kita tengok dia. Lepas dia tak percaya. Lepas tu kita cakap kat dia, tapi Tok, kita dah ada girlfriend. Tiba-tiba polis tu muka dia macam bingung. Dia tanya, apa kena mengenai kau ada girlfriend dengan aku kau bagi situ? Bodoh. Sekarang aku nak kau buat macam kau bawa motor kau. Buat Superman. Dekat mana ni? Kat mana? Dekat jalan raya tu. Jalan raya biasa? Besok kita buat macam Superman. Kita pun macam tapi macam ni nak gerak ni kalau ada motor tak ada ni baring je macam Superman. Tok, kita bukan Superman betul tu. Kata aku tahulah bodoh. Ikut je lah cakap aku. Kita pun baring macam ni tu. Dekat jalan raya? Dekat jalan raya. Dia. Baring macam tu. Bagus. Baring lagi. Lagi rendah. Dia kata. Kita pun baring rendah. Kita baring macam ni. Tiba-tiba ada makcik tu datang. Makcik tu jalan. Dia tanya polis tu. Bang, kapet ni jual ke bang? Makcik tu tanya? Pasal makcik ni dia
Dia suka jalan-jalan. Dia kan selalunya kat atas kereta ada rimau, ada apa semua kan. Dia ingat betul benda macam ni. Tapi dia, bukan, ini orang lah makcik. Jadi kita pun, kita pun macam tu. Kita, ah, sudah ke pakcik? Polis tu cakap, ha, sekarang ah, kita buat suara polis tu tapi kita tak larat nak bangun. Sekarang ni, kau bawa motor kau. Macam bunyi, bunyi macam motor. Kita buat bunyi macam motor. Kuat lagi, kuat lagi. Ha, bawa laju-laju, bawa laju. Masa kita buat macam tu. Orang ramai lah masa tu. Orang kita ramai semua ha? Gelakkan kita. Orang lalu-lalak memang. Orang lalu-lalak. Orang semua berhenti gelakkan kita. Ha? Dia kata, ha, bawa laju lagi. Lepas tu kita tutup kita punya visor. Polis tu cakap apa tau? Ha? Oh, tahu kau malu kan? Ha? Tahu malu, bawa laju-laju. Ha? So kita cakap ke polis tu. Sebenarnya, Tok, kita bukan malu. Tapi selalunya kalau kita nak bawa laju-laju, visor kena tutup, Tok. Lepas tu, sedar-sedar je kita atas motor tengah nyanyi Sandar Dalam Kenangan. Ya ke ni? Ya, yeah, betul. Dahlah. Eh, Gege, betul ke nak masuk IB ni? Nak lah. Jomlah kita pergi tengok funfair ke. Tak nak lah. Kita jumpa Boboi World ke. Alah, Boboi ni kalau sehari tak jumpa Boboi World tak boleh ke? Ah, tak boleh. Maksud dia kita punya BFF. BFF? BFF. BFF tu? Alah, BFF tu apa? Apa? Alah, dia tahu. Itu yang Paris Hilton tu. Apa dia? Huh? Bloody full face. tidak ni. Menanyakan Boboi pun kita punya BFF. Oh iya ke? Tapi lain lah bunyi dia. Apa benda? Big, fat and friendly. So sweet lah Gegel. Okey lah, kalau Gegel cakap tu kita masuk lah IB. Okey, kita masuk IB. Ni helmet boleh bawa? Jangan. Tak boleh. Pasal apa? Dalam tak boleh bawa masuk helmet. Oh, dia ada etika dia. Ada. Alamak. Cek gelap ni. Kepala lu sekejap ya. Sorry. Masuk tak? Sorry. Okey. Masuk tak? Boleh. Sorry. Sekejap, sangkut. Gitar sangkut. Sorry. Sempitlah IB ni. Sekejap. Allah. Sekejap. Gagal bawa gitar ni siapa? Ada show ke? Kita kan image kita ni. Tak boleh cakap sangat. Oh, dekat dalam IB ni boleh macam ni tau. Hei! Apa ni? Shhh. Tak boleh cakap sangat. Gagal lapar eh. Yelah. Gagal nak popcorn dengan kok. Ada ke? Yelah, beli. Dekat luar tu ada jual? Tak. Ha? Kat IB ni tak boleh makan. Dalam IB tak boleh makan. Kenapa? Etika. Makan tak boleh. Kalau makan tak boleh dalam IB? Tak boleh. Bayar tiket mahal-mahal tak boleh makan? Tak boleh. Kita pergi tengok wayang bayar RM10 je tau. Boleh makan hotdog, boleh makan jagung, boleh makan popcorn, boleh kok dua. Tak boleh bising sini. Tak boleh. Oh, bising pun tak boleh? Etika sini. Kalau etika. Tak boleh bising nanti, kalau orang tu buat kelakar, kita nak gelap macam mana? Kalau dia buat kelakar, kita gelap macam biasa je. Sini, dia punya etika sini. Makan tak boleh. Kalau masuk, kena pakai baju yang ada collar. Tak ada collar, tak boleh masuk. Tak ada collar, tak boleh masuk? Kalau orang tu orang miskin, dia tak ada baju collar? Kalau dia miskin, dia tak boleh tiket. Tapi kalau dia jumpa tiket tu? Kalau dia jumpa?
Kalau dijumpa dia frame je lah kot. Tengok baju dia tak ada collar. Itu perempuan. Perempuan kau. Oh, perempuan tak ada collar boleh eh? Ah. Oh, okey. Oh. Degar. Ya? Yeah? Degar. Hmm. Kita nak beritahu satu dekat Degar. Apa dia? Kita ada French fries. Macam dia di badan ni? Ha? Ada dia? Tak, kita pun tak tahu. Pasal seluar ni dah seminggu tak pakai. Tapi tadi raba-raba ada french fries. Sudah malam baru juga. Tapi eh, kita tak boleh bawa makan nanti. Kalau kita nanti, bawa makan dia buat apa? Bawa sikit, bawa sikit. Dia buat apa kalau kita bawa makan? Nanti dia tunjuk laser nanti. Dia laser? Dia laser kita? Yo, macam tengok harimau Melaya. Eh, tu. Bukan. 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 Ni. Dah. Ni. Bukan. Tak, tuala wanita. Ha? Ha? Apa? Senonoh tu lagi. Ui, terror dia orang eh. Keluar je dia buat lesen. Jadi tapi kalau nak makan macam mana? Sorok sikit. Alah, yang gelap-gelap ni semua sorok makan kat dalam beg bini. Cikin. Kalau nak makan memang jangan nampak. Mineral water lah, coklat lah semua dia. Apa dia? Kalau nak makan jangan buat cara macam makan betul. Keluarkan sikit. Pegang macam ni. Lepas tu bawa batuk. Cuba. Sikit je, keluarkan sikit je macam batuk. Gegel tak boleh batuk sama. Gegel bersin ya. Bersin. Kalau duduk batuk nampak sangat kita makan. Oh, jadi bersin. Okey, sekejap eh. Cepatlah. Gegel. Ada ayam. Luar ni berapa minggu tu akan? Seminggu. Patutlah kasih bagi gitu. Jadi kalau batuk je masuk, batuk masuk. Tak nak batuk ke? Batuklah sikit. Batuk. Batuklah. Ada yang batuk ke? Tak bersih dia? Dah lah. Kita... Laser. Kan. Dah kena alau. Bang, buka bang. Sorry. Buka puasa. Dah. Tak, bang. Bang, tolong bang. Bukan bang. Tolong abang. Tak, kita bukan saja nak makan ni. Bang, sorry bang. Jangan laser bang. Jangan. Bang, jangan. Saya rasa macam penjaga gol Garuda. Alah. Dahlah, kita balik. Alah. Aduh, kena keluar ke ni? Yalah, dah kena laser. Kena laser dah. Alah. Kita balik ni. Bang. Jangan bagi gegel marah. Nanti nak jaga susah. Macam lembu nak jaga. Nak jaga. Ada boyfriend pun tak guna. Ingat perut biasa saja. Macam lembu tak jaga. Mulut gegel macam longkang. Tapi kita
macam lembu aku jaga, macam lembu aku jaga, macam lembu aku jaga. Kenapa lembu saja, tak ada binatang lain ke? Macam lembu nak jaga, macam lembu nak jaga, macam lembu nak jaga. Sirik dah mengarut gila, baik kita keluar saja. Elok diam saja, elok diam saja, bagi nabi buatlah lawak pula. Nabi! Yeah! Tepukan untuk Boboy! Woo! Disebabkan lawak mereka telah melanggar etika Istana Budaya, show terakhir besok kita akan buatkan Center Market. Harga akan direduskan kepada RM4 yang beli 200 lebih tu. Tepukan sekali lagi untuk Boboy! Yeah, nombor 2! Mana je lawak mereka nombor 2? Nombor 2 je! Nombor 2 je! Alah, apa ada hal sekarang ni nombor 2 ke nombor 3 ke? Kadang-kadang orang perform sampai bakar-bakar piano. Nombor 3 juga. Eh, tak cukup ni. Tambah minyak lagi. Alah, nombor 3 lah macam mana? Tak ada rezeki. Dah orang Malaysia suka budak pakai t-shirt seluar tracksuit tak pakai slipper menang. Apa baju kelip-kelip pun tak ada. Yang lain beria baju kelip-kelip. RM4,000-RM5,000. Aku nak perform ni. Kena cantik ni. Kasut ha, tinggi ni. Ha, high heel lah. Ha. Nombor 2, nombor 3 juga. Kan? Patut Yuna punya lagu tu. Patut dia dah lepas. Lepas habis show tu patut dia naik. Lepas orang dah bagi hadiah siapa menang baru dia naik. Ini tidak adil, tidak adil bagiku. Ini tidak adil. Oh, banyak artis akan tak suka aku dengan lawak ni. Okay. Hari ni sebetulnya saya nak tanyalah. Kan? Siapa BlackBerry user kat sini? Woo! Oh, ramai. iPhone user? Oh, Singaporeans. Yang lain yang tak woo tu pakai apa? 3310. Ha? Tapi kebanyakannya orang yang pakai 3310 ni kalau tengah lepak dengan member dia tak nak kalah. Wah, macam mana dengan tender 4 juta tu? Okey, tengah tunggu, okey. Nanti ayah hantar proposal lah, tengoklah macam mana. Alah, tu nak minta job lah tu. Pakai 3310, gayo tak nak kalah. Okey, jadi kalau anda dah bersedia untuk persembahan yang seterusnya, mereka bukan juara juga. Tapi okeylah. Kan? Saya ada reason saya lah kenapa saya nombor 3. Diorang saya tak tahulah, kena tanya diorang lah. Okey, kita bagi tepukan yang gemuruh untuk Joe Zan! Ini dah tak perlu. Ini pun tak perlu lagi. Berada di atas bangunan yang sangat tinggi pun. Hari ini saya bebas. Kerana hari ini adalah hari terakhir saya bersekolah dan saya mengambil SPM. Saya bebas daripada dibuli dan saya bebas dari segala-galanya. Hari ini saya nak lepaskan bebasnya. Tingginya. Gayut saya. Ui. Saya sudah bebas. Bebas. Ada dengun. Saya bebas dari dibuli. Saya bebas SBM. Dah jauh bunyi lain pula ni. Tak apalah. Yang paling penting hari ini saya bebas.
Sekarang Astro aku mana? Maafkan saya. Macam ni okey ke? Mana ni sekarang Tamil ni? Ni? Sekarang Cina! Kalau macam tu saya tahu sini okey tak? Okey. Huh? Go! Sudah tercabut pun okey lagi. Berhantu ke tempat ni? Kincen, kincen, kincen! Sini! Kau pergi mana? Kau buat apa sini? Kau... Ada satu ringgit saja. Apa ni? You petik kuku? Oh, ingat lagi. Bagus lah. You buat apa sini? Saya sudah bebas SPM. You sudah bebas? Saya belum bebas, Ma. Ha? Ni, siapa nak jawab? Siapa nak jawab ni semua? Cikgu perperiksaan membelikan awak 2 jam untuk awak jawab. Awak buat apa? Aku fikirlah. Fikir sampai 2 jam ke? Aku fikir kau kat mana? Kalau aku tak jumpa kau, siapa nak jawab ni? Dekat mana? Ni hosil kau tahu lah, ya Allah. Dia cakap apa? You jangan main-main lah. Tak. You jangan main-main sama saya. Jangan bully lah. Ha? Mau kena... Hey, aku belasah dekat kamu tahu. Jangan bully lah. Aku perhati je perangai kau. Dahlah rambut tu macam headphone. Sekarang ni kau jawab cepat. Okey, saya jawab. Saya jawab cepat. Ya apa, dia banyak main-main. Ismail, boleh tak pinjam pena? Apa benda tu? Pena. Cina cakap pena. Cepat. Aku dah tak ada masa ni nak hantar pula nanti. Baiklah. Ni soalan sangat senang. X tolak Y saja. X tolak Y itulah aku tak ada jawab. Ha? Saya jawab. Jawab sekarang. X tolak Y. Y jatuh, Y minta tolong. Lagi. Y tak ada kawan nak tolong. Jawapan dia, X kuasa 2. Aku dah jawab macam ni. Pasal aku tak yakin aku padam lagi tau. Aku dah memang rasa X tolak Y, memang Y jatuh tak boleh bangun punya. Y mana ada geng? Mana you tahu Y tak boleh bangun? You tengok aku buat. Y macam ni tau. Y macam ni tau, 1 kaki tau. X 2 kaki. Kalau X tolak Y, X takkan tolak saja-saja. X mesti bagi punya, bagi punya. Itu X. Bila Y kena Y 1 kaki. Betul tak? Betul. X balik macam ni lah. Sejuk. Ni atas bangunan, angin kuat mesti sejuk lah. Sekarang sudah siap. Betul lah, jangan main-main lah. Betul-betul siap lah. Saya boleh hantar. Boleh hantar. Bagi balik, ambil lah. Jangan bully lah. Siapa mau bully you? Ada, jangan. Ini bully. Aku ambil kertas ini, bully macam mana? Bangun lah, bully macam ni. Bully macam ni tau. Ya. Bully macam mana? Macam ni. Saya tunjuk. You tanya bully macam mana, saya tunjuk. Jangan main-main lah. Yelah. Saya punya pena. Pena, ambillah pena. Sekarang you pergi hantar lah. Saya mau hantar lah ni. Yalah. Aduh, lagi kena bully lagi. Tu sangat garang. Ismail. Mari. Apa? Ayo. Amin.
Tak, mak saya cakap jangan buruk siku. Biar buruk perangai. Tak nak balik. Saya panggil you saja. Apa pasal panggil saya? Itu Cikgu Rosna. Cikgu Rosna, Cikgu Mat, Cikgu Aris. Jadi? Rosna Mat Aris. Mereka yang menjaga pengawas peperiksaan. Abi, mereka sudah nak balik tu macam mana? Saya mau hantar macam mana ni? You panggil sama dia dulu. Cakap dia tunggu. Cikgu. Hey, nak cakap apa? Puji kereta dia ke apa? Bag baju dia ke apa? Lawak kereta. Hey, cikgu naik motor saja. Cakaplah motor cantik macam Ducati. Cakap. Okay. Cikgu, cantik motor Kawasaki. Tak apa, saya balik jalan kaki. Kenapa? Cepatlah dia nak balik. Cepat ni. Sekejap, cikgu. Sekejapnya. Aduh, sekejap. Ini ni apa ni? Saya mau hantar roket sama dia. Ini Japan semua dalam ini. Cakap sama dia. Tunggu. Cikgu. Last fever. Yalah. Last fever mana anta? Tak payahlah. Fever. Kenapa macam fever? Saya takut cikgu tak faham. Fever lagi tak faham tau. Habis sekarang nak buat apa nak baling? Pasrah aku dengan kau ni. Baling ke? Saya mau baling lah ni. Tapi sebelum baling, selalu saya tengok budak Melayu bila bermain dengan ini roket, dia akan buat ha-ha dulu. Ha-ha untuk apa? Bila ikut sains kan, bila you ha-ha, dia akan dari depan berat. Bila berat, dia akan jatuh bawah. You ha-ha tengok? Ha-ha. Pui! Bukan ini je jatuh bawah tau. Dengan aku sekali jatuh bawah. Kalau ha-ha inilah. Ha? Okay, cikgu, tangkap. Last paper. Baju kotor. Berantak. Last paper. Yeah, cikgu. Smile. You tengok apa? Tengok last paper lah. Paper sini. Tak cakap tadi. Okay. Tangkap. Ismail, bagaimana ni sekarang paper you sudah masuk longkang? Bukan paper saja. Dengan cikgu-cikgu sekali. Rosna, Mat, Aris, semua dalam longkang. Nanti macam mana dengan keputusan you? Keputusan tak berubah punya. Satu paper saja. Tak berubah. Habis yang lain? Tak jawab. Patutlah tak berubah. Betul lah. Kenapa you tak jawab? Sebab saya tak jumpa you lah. Kalau saya jumpa you, semua saya boleh jawab mah. Last paper. Sedih. Tak apalah, saya balik dululah. Kincin. Sini. Kincin. Belum selesai lagi. Buang lah. Ha? Tak tahulah. RM1. Ni kenapa koyak ni? Tadi nyanyi konyok. Kenapa? Duduklah. Baik. Saya mau cakap satu. Jangan bully lah. Siapa mau bully? Saya mau cakap sama you saja. Siapa mau bully Kincin? Kincin, dengar saya cakap sama you. Saya ni, you kenal. Gangster. Satu sekolah semua kenal saya. Kaki pukul punya jahatnya. Tahu. Kincin, ada seorang budak ni. Saya memang geram sama dia. Geram tau. Kalau boleh... Ismail, kalau nak tumbuk tak payah ajar saya lah. Siapa mau tumbuk dia? Siapa mau tumbuk dia? Jangan boleh. Tadi you geram. Itu saya mau cakap. Saya mau lepaskan. Budak ini ya. Sebenarnya saya sama dia. Gangster jatuh cinta. Kau gelak dengan aku ah? Tak, saya bersin. Apa aku tak boleh jatuh cinta ke apa? Ha? Gangster tak boleh jatuh cinta ke? Boleh. Saya boleh tahan lagi.
Kinchen. Kinchen. Eh, hey, dengar saya cakap. Sekarang ni you kena tolong saya tau. You kena tolong saya tulis surat sama dia. Ayo. Dia memang tak balance sikit sini tempat. Angin bertiup. Burung pun banyak bunyi. Burung banyak ni. Banyak burung ah atas bangunan ni. Kenapa dia mau terbalik ah? Masa rehearsal tak ada macam ni ah. Apa you nak saya tolong? You kena tulis surat sama saya mah. Tolong saya tulis surat sama itu perempuan mah. Hey, you tulis sendirilah. Eh, aku sudah tulis lagi tu. Postman hantar balik. Dia cakap perempuan tu reject mah. Eh, postman tu kena terajang pasal gelap macam ni lah. Hah? Saya bersin. Postman pun cakap dia bersin tau. Hah? Eh, dah baik dah. Main-main ah, you main-main ah. Tak. Sekarang ni you tolong tulis surat sama dia. Jangan main-main sama saya, ha? Pena. Tulis sekarang. You tulis sekarang. Siapa nama itu perempuan? Ah, perempuan yang dicintai, disayangi. Nama dia Siu Leng. Siu Leng kelas 5 bestari kelas kala hijau kan? Ini aku panas. Kenapa? Kau nak cakap kau suka dia? Kau nak cakap dia girlfriend kau? Kau jangan sampai aku tumbuk. Saya dia punya cousin. Halo. Hey. Kau punya cousin ah? Halo. Sudah makan belum ah? Sudah. Eh, kita cousin, peluk sama saya. Peluk. Cousin. You punya cousin ah? Saya punya cousin. Saya tak percaya. Ayo. Lepas ni mau makan bagi tahu sama saya. Okey. Okay. Sekarang you tulis saja surat. Okay. Saya cakap you tulis ah. Okey. Ke hadapan Siu Leng. Tak boleh ke hadapan lah, pasal rumah dia kecil. Abang mau tulis apa? Pasal rumah dia kecil, takut dia langgar dinding. So, you kena tulis macam ni. Siu Leng, ke belakang sikit. Maknanya, kalau postman hantar surat, dia sampai jalan-jalan buka, dia baca. Siu Leng, belakang sikit. Tak kena dinding. You sangat pandai ah. Cousin. Halo. Sudah makan ke? Sudah. Cantik rambut you, ha? Okey. Sambung lagi. Okey. Siu Leng. Mau cakap apa? Siu Leng cakap apa? You kena cakap dia, cakap lembut sikitlah baru dia. Tak boleh. Saya memang style ni macam ah. Siu Leng. Oi, Siu Leng. Hey. Mana boleh cakap, woi Siu Leng, woi, cakap lembut sikit baru perempuan syok. Eh, ini memang style aku. Style aku garang tau. Okey, aku cakap kasar kau lembut kan? Okey. Siu Leng, woi Siu Leng. Siu Leng. Oh, Siu Leng. Siu Leng. Hey, kalau kau nak bintang, sekarang juga aku petik. Kalau dia nak matahari? Besok pagilah. Hah? Sekarang ada tegak? Sekarang tengah hari tinggi. Macam mana nak ambil? Pagi dia baru naik sikit je. Alah. Tapi kalau dia nak bulan? Tunggu bulan depan lah. Bulan ni tak datang lagi. Okay. Siu Leng. Kau cakap nak kereta Mercedes. Kereta Mercedes aku beli. Kau cakap nak BMW. BMW aku beli. Kalau kau nak Ferrari, siap. Ni Ferrari belum habis lagi ni. Ni sudah wassalam. You jangan main-main sama saya. Jangan main-main sama saya. Kezen. Halo. Kezen. Betul ya? Sudah habis tulis? Sudah habis. Jangan baca surat orang. Kita yang tulis. Kau tulis apa ni? Ha? Kau main-main dengan aku? Ha? Tak. Kau tulis Cina ni? Yelah, siapa nak baca? Siu Leng lah. Siu Leng Melayu ke Cina? Cina! Dia Cina? Ha. Kalau you baca, saya tulis Jawi. Okey, kalau betul kau tulis Cina ni, yang atas ni apa ni? Yang atas yang dua ni.
Oh, ini dua. Dia siu ling. Betul lah. Betul, dua betul. Kalau tiga dia tak jadi suling. Dia jadi apa? Seluling. Ini yang bawah ni, yang bawah ni. Oh, yang bawah ni. Oh, yang macam Cina punya bahasa ni macam ke. Ke. Ha. Garang sikit. Ke. Ke. Ha. Yang macam peta ni. Blak. Blak. Takut, takut. Blak. Ha. Blak. Tu takut sangat. Ha. Tak nampak ke? Masih lagi takut. Jangan lama-lama. Orang bayar tiket. Ha. Ini ke, ni macam peta belak. Yang yang ni, satu lagi ni. Ni, ha, ini. Keng. Keng. Ha. Jadi bunyi dia apa? Ke belakang. Habis ni yang sikit ni, yang sikit ni apa? Yang sikit ni. Yang kecil ni. Yang sikit lah. Ya, ya, ni yang sikit ni sikit lah. Apa benda sikit ni? Yalah sikit yang keng sikit. Jadi bunyi dia apa? Ke belakang sikit. Betul lah? Betul. You betul-betul tulis lah? Betul-betul. Sekarang ni kita post. Kita bagi sama dia. Kita post. Memang dia suka aku lepas ni. Ha? Ha? Aku sudah standby sampul. Tulis je dia tak tahu mah. Ha, tengok ini. Sudah tulis. Hey, kenapa you conteng? Sampul besar bapa ni. Eh, siapa conteng? Ini bukan conteng lah. Ini arah tuju nak pergi rumah dia. Sebab aku tak tahu alamat. Kepada abang postman yang budiman, sila ambil bas nombor 31 perjalanan. Oh. Aku tulis arah tuju. Senang. Ha? Habis yang ni? Sila lihat sebelah. Ini arah tuju. Kalau postman tak faham juga, sap. Ada peta. Apa tu? Dia naik basikal tengok peta. Oh, senang masukkan dah. Oh. Okeylah, saya pergi dulu ah. You mau pergi mana? Saya belum suruh you pergi lagi. Ayah, ha? Janganlah. Belum suruh you pergi lagi, sudah mau pergi. Ah. Hey. Hey, hey, wale-wale. Kincit, you sudah banyak tolong saya tahu. Saya rasa berbangga sebagai seorang kawan kepada you. Lagipun saya tak ada kawan yang ada otak kat luar macam ni. Satu-satunya you. Bagus. Ha? Sekarang ni, hari ni saya mau cakap sama you. Yang saya mau jumpa you lagi lepas ni. Dan bukan itu saja. Kalau ada siapa mau pukul you, mau blasar you, you kasih tahu sama saya. Biar saya blasar dia orang semua. Oh, tak apa, tak guna lagi. Kenapa? Sebab ini hari adalah last day. Tak ada orang nak bully saya pun. Kalau yang bully pun kamu. Cakap pasal saya? Tak. Siuling. Siuling. Itu nama perempuan. Kincin. Kincin. Ha? Saya mau cakap sama you, Kincin. 10 tahun lagi saya mau jumpa you lagi di atas ini. Oh, tak payah jumpa pun tak apalah. Tak. Jangan macam tu. Kita kena jumpa, kena jumpa, kena jumpa. Kena jumpa. Ya, ya. 10 tahun lagi. Oh, eh? Kalau macam tu, kena jumpa kita kena berjanji lah. Saya tak pandai berjanji. Ah, walaupun saya Melayu, saya tak pandai berjanji. You boleh berjanji ke? Boleh. Bukan Cina saja, India pun tahu berjanji. You tunjuk sama saya berjanji macam mana? Tak apalah, sini sajalah. Macam mana? Ni, macam ni. Berjanji haruslah ditepati. Itu bukan berjanji. Berjanji. Ya. Yeah. Berjanji. Apa ji? Ber... Okey, okey, ikut saya. Ber... Ber... Jan... Jan... Ji. Z. G. Z. Z. G. Berjanji. Berjanji. Oh, okey. 10 tahun lagi. Cakap. Cakap. 10 tahun lagi. 10 tahun lagi. Kita jumpa di sini. Kita jumpa di sini. Berjanji. Berjanji. Gus. Oh, okey. Ha? Kita jumpa lagi. Tapi ingat. Tapi ingat apa? Jangan lupa tau. Jangan lupa apa?
Jangan lupa janjimu. Akan jumpa denganku. Kita jumpa bersama pada malam purnama. Berjumpa seperti biasanya. Oh, jangan lupa janji kita bersama. Satu tepuk tangan kepada untuk Johnson. Yeah. Lawak ke dia? Okey, kepada pengguna-pengguna BlackBerry tadi. Mana pengguna-pengguna BlackBerry tadi? Okey, cepat-cepat. Cepat ni, hantar broadcast dekat kawan-kawan. Cakap lawak keda memang best gila. Korang semua memang rugi tak datang IB tengok lawak keda. Lepas tu tulis bawah tu, hantar ke 20 orang kawan. Kalau tidak, kalau anda tidak hantar, nasib buruk akan ikut. Kalau anda berjaya hantar, anda akan mendapat kabaran baik dalam masa 2 jam. Annoying gila weh benda tu. Cuba kalau kredit habis, BIS tu kan. So dah tak boleh hantar. Tak ke macam, weh jom weh keluar weh. Aku tak boleh keluar weh. Aku tak broadcast lagi kat 20 orang. Aku tak bernasib baik keluar ni. Pak, pintu tertutup dah. Final destination file. Hilang kaki. Sebab tak hantar message broadcast je. Okay. The next performance gonna perform all English, man. Yeah. A real stand up with English. No subtitle. Yeah. No subtitle. No. No subtitle. He's a very good man. Saya punya idola pula tu. Saya memang suka sangat dengan dia. Saya memang jadikan dia idola saya. Bila saya dah tua nanti, saya memang tak nak ada rambut. So saya dah berhenti guna Yunam. Saya dah tak guna shampoo bawang. Semata-mata untuk jadi botak kan. Lepas tu saya makan banyak. Saya suruh bini saya masak. Aku nak gemuk. So bila saya dah besar nanti, memang saya tak cukup besar ke aku bila dah besar nanti. So he's gonna do English stand up, eh, adik-adik, English, eh. So if you are not laughing now, don't worry, you can always laugh tomorrow. Okay, it's not a big problem. Okay, so just sit back, relax, and give a big hand for Haris Iskandar. Terima kasih. Tepukan untuk Nabil. Well done, Nabil. Apa khabar Istana Budaya? Sebenarnya awak bukan Istana Budaya. Awak just pelawat lah beli tiket. Sepatutnya Istana Budaya, the seats all around. Okay, my name is Harith Iskandar. This is the first time, ni kali pertama, that there's actually a full comedy show in Istana Budaya, the history of Istana Budaya tonight. How so far? Okay. Yeah. Tak memang, I memang excited when I dapat tahu all the other comedians, because actually I didn't realize, wow, these comedians betapa famousnya, betapa famous. Ni, bila kita semua sampai kan, I'm standing outside. Then bila Nabil datang, the park guard semua, Nabil. Jozan datang, yo Johan, Zizan. And then bila Boboy datang, oi Harun, Aflin. And then bila saya sampai, then, oh. Botak. No, it's okay. It's okay because I am botak. I am botak. And itu memang cara kita, cara Malaysian. Malaysian, we state the obvious. Bila orang botak, kita panggil botak. Kadang-kadang, gemuk. Halus. But then, when I see people with hair, I tak pernah kata, oi, rambut. No, we Malaysian memang, we state the obvious. Kan kalau kita tunggu kat bus stop, waiting at the bus stop, there's only bus
When we stand at the bus stop, kalau orang datang, apa yang dia tanya? Eh, tunggu bas ke? Yeah. Dekat panggung wayang, sitting in the cinema, we are inside the cinema tengah, about to watch the movie. Orang datang, hey, watching movie. Tak nak jawab, apa nak jawab? There's a Malaysian, we state the obvious. And I am proud to be Malaysian, ladies and gentlemen. We're proud. Whoa, woo. Up there, are you proud to be Malaysian? Oh, yang Singapore semua duduk atas. Mesti ada Singapore yang kat atas. No, it's okay. No, I like Singapore. I like Singapore. Singapore dengan Malaysia, we like to kutuk-kutuk each other, kan? Singapore kutuk Malaysia. No, it's friendly. Kita macam adik-beradik. Tapi kadang-kadang kita gaduh. But at the end of the day, we are brothers. I like Singapore. Only one small problem with Singapore. There's too many Singaporeans. No. Because, no, have you been to Singapore? Singapore, confusing. I mean, I memang confused when I go to Singapore. Because bila saya masuk Singapore, saya tengok, oh, it's like Malaysia. It's the same. The people the same. Everything the same. I get confused. But then, when I get there, I realize, it's not the same. No. In Singapore, you cannot simply anything. Tak boleh. Everything control. Semua control. I give you example. Misalnya, I'm walking along Orchard Road. Mula tengah jalan. Then I want to cross the road. Oh, I want to cross the road. I about to cross the road. Cannot. Singaporean stop me. Sir. Sorry, sir. You cannot cross the road here, sir. I say, why? Sir, sorry, sir. Singapore, we have a special area. Special area for you to cross the road. You're Malaysian, isn't it? I know. In Singapore, there's a special area. Special area. They have the yellow, they put the yellow line. All the Singaporeans, when they want to cross the road, they come to the special area. And even when they reach the special area, they don't cross the road. They wait, they stand. Traffic tak ada kan, they stand. Why? Why they stand? Because the traffic light not yet change. Traffic light red. Red. Kan ada the red man with the green man. The red man macam ni. The green man macam ni. Kalau red man, they stop. They wait. They look. When the red man turn green, then they cross the road. Tuan-tuan dan puan-puan, ladies and gentlemen, not yet clap. Wait, don't clap yet. That one is not a joke. The joke coming. That's a Singaporean didn't want to hear the joke. Tuan-tuan dan puan-puan, ladies and gentlemen, you see, I am Malaysian. My government bagus. My government don't give special area to cross the road. My government say, the whole road you can cross. The whole road you can cross. Betul? In Malaysia, we are Malaysian. We don't wait. We don't need the red man, green man tell us when to cross the road. We don't need. Because the traffic light broken, not working, rosak. Kalau kita tunggu satu malam, kita berdiri kat sana. Tak? No, when a Malaysian want to cross the road, we cross the road. Tengah jalan, perasaan nak lintas tu datang aja. Straight away kita. Tak takut. Traffic datang pun kita tak takut. Because Malaysian, we trust in the power of the hand. Malaysian bila lintas jalan, kereta datang je. Berhenti. Hey, berhenti. Boleh berdiri kat tengah jalan. Wah, berhenti. The lorry coming. Lorry dengan 18 tayar. Kita, oi, berhenti. Walaupun kita kata berhenti, kita tahu the lorry takkan berhenti. Dia akan avoid. Elak. Because Malaysian driver, we never slow down. Unless got accident. Kalau ada accident, then only the Malaysian driver slow down.
Pernah tak at the highway? The highway, tiba-tiba tengok jam. Oh, slow down. Eh, jam. Every time got jam, what's the first thing? Oh, maybe accident ni. Accident. Memang, lepas 40 minit sampai pun, tengok accident on the other side of the road. That side, no jam, no jam. Tapi this side, accident, accident. Because Malaysian, I don't know why. I don't know why. When got accident, we must slow down. We stop. Oh, accident. We park our car. We get out of the car. We cross the road. Oh, hey, run. We go and see accident. And I don't care, ladies and gentlemen. I don't care what job you have. When it comes to accident, when you park your car, you go to the accident, automatically you become investigating officer. Betul? Yeah. Because when you sampai accident, kita pun, ni accident ni, bawa laju ni, accident. Tengok, tayar skid mark tu, accident ni, bawa laju ni. Then suddenly, sibuk become investigating officer. And even Malaysian, we are very cool. Tahu? Sometimes the accident memang quite a bad accident. Ada orang yang meninggal, ada mayat dia. No, but you see, Malaysian, we very relaxed. Mat Salleh, Mat Salleh. Perasan tak? Mat Salleh, if they see accident like this, diorang tak tahan. They see accident like that, Oh my God, there's been an accident. Oh my God, there's a dead body. I can't see the dead body. Oh my God, I can't go to work. I'm traumatized. I'm traumatized, mentally traumatized. Dead body, mental traumatization. I can't go to work. I cannot go to work for 6 months. Mental traumatization. I'm going to sue the dead body. 5 million, sue the dead body. Mental traumatization. Malaysian, we see the accident, dead body. Wah, sudah mati ya? Wah, mati accident ini. Melayu ke Cina? Why? Indian don't have accident, is it? Why we don't ask? Melayu, Cina, India ke lain-lain? Let everybody have an accident. Betul tak? So I learned a lot. After dah kahwin, I learned a lot because my wife younger. My wife is what I call new school. I am old school. Old school dengan new school lain. Tahu tak beza ni old school? I give you example. My wife new school. My wife sejak kecil dia dah tahu pasal handphone. Masa kecil dulu, I old school. No handphone. Phone pun tak ada. Phone pun. Siapa masih ingat time phone yang kita kat rumah, kita angkat ganggang, kita dah kita paling benci kalau nombor kawan kita ada banyak kosong, banyak 9 sebab lambat. Oh, got some old school people here. Say, hey, old school. That's old school dengan new school. My wife watch TV, the new school, remote control. Kalau TV tak on, dia complain, dia tak bangun. Sayang, TV not working. Kita old school. Old school dulu, masa kecil dulu, TV mana ada remote control? Tak ada kan? Lagipun, TV bukan color. TV transmission, black and white, hitam putih. Siapa masih ingat? Black and white TV. TV dulu, tak ada remote control. You want to watch TV, you must wake up, bangun from the couch. You must walk to the TV. Then you open the wooden door, cabinet there, because TV always in the wooden door. You turn on the TV, you must pull the dial. Then you wait 5 minutes, the TV warm up. Then you don't like the program, you bangun, you walk over to the TV, the dial, go. 0, 1, 2, you change from 1. Physical, change to 2. You walk back to the couch, you sit down. You don't like the program, you get up, you move. Back from 2, you change back to 1. Don't like 1, don't like 2, 1, 2. Only got 2 channel. Dulu. Betul. Young people nowadays, they don't know. They thought, betul ke? It's only 2 channel. 1 TV, 1 TV. Nowadays, 3, 7,
8, 9, Astro. Astro, how many channel? 54 channel, 65 channel. Saya pun tak tahu. Channel you can buy. Oh, nowadays, we sit in front of the TV. We start, turn on TV. 101, 102, 103, 104. Oh, 105, 106, 04, 211, 212, 213, 214, 203, 311, 311 tak faham ni. 444, 411, 4 HBO, 414, 413, 412, 511. Oh, berita, 512, 513. Oh, CNN. Oh, CNBC, 611, 612, 612, 701, oh, AXN, 711, oh, Star World, oh, Kim Kardashian, oh, 712, 73, oh, 714, 74, oh, Sukan, 812, 812, oh, Liverpool dengan Manchester United, sekarang tengah bermain, tadi kosong-kosong, halftime, 813, 814, 814, 815, 816, 823, kita lepas 800 channel, kita balik ke 101, and then what do we say? Eh, got nothing on lah. Boleh komplain. That is old school dengan new school. Selain daripada itu, perbezaan is music. Music, old school dengan music, new school berbeza. Old school music, I like old school music. Lagu-lagu daripada The Commodores. Earth, Wind and Fire. Alley Cats dulu, old school. Woo! Yeah. Old school, you hear old school lyrics. The young people don't know. Old school lyrics, you listen to the lyrics. Misalnya, my favorite song from The Commodores. Three Times a Lady, you listen to the lyrics. You're once, twice, three times a lady, and I love you. Sedapnya the lyrics. But one thing about old school lyrics, when you hear the lyric, you must sing the lyric. You cannot speak the lyric. You cannot terbaik cakap. I can sing to my wife, she will like it. But if I say to my wife, eh sayang, you are once. No, I think you're twice. No, you are three times a lady. She will say, what? You saying I'm fat, is it? Tak boleh. But you look, nowadays, new school music. Dari mana entah mana the lyric come, simply they bantai, it became a song. Tak ada emosi langsung. Betul. I tell you, the guy from Black Eyed Peas, you know how he got the song? He was standing around with his friend. Hey, bro, what's up, bro? Yo, Saturday night, man, what you gonna do? He said, yo, bro, what do you want to do, man? And then he kata, yo, bro, you know what? I think tonight, it's gonna be a good night. Woohoo! I got a feeling tonight, it's gonna be a good night. Woohoo! That's a good song. Terus jadi lagu pop. Tak ada feel langsung. Dulu masa saya muda dulu, masa saya zaman kegemilangan, fuyo, when I was single and I go to the clubs, wow, I want to ask for music, I always ask for R&B music, soul music. Dulu, if you go to the club, the DJ tengah main, you go to the DJ, yo, boss, yeah, what's up, boss, can you play me some soul? Can you play me some soul music? Dia main lagu macam ni. And then anyway, kita pun mula lah. Whoa. First you feel the shoulder, then you feel the foot. Whoa. Then you must move. And then after you move, you turn. You feel it. You see, even the young people also feeling it. Itu dulu. Baru-baru ni, saya pergi clubbing. That's not the joke. No. I went clubbing recently, and I wanted to feel the old groove. So I went up to the DJ. I was like, DJ, can you play me some soul? He played me this song. You know I still love you, baby. And it'll never change. Soul, yeah, soul, South Korea, soul, this one.
happening langsung. That's old school. No, but I still like music. I still like music. Nowadays, whenever I, nowadays, the only time I listen to music in the car, kan? We turn on the radio. Always best. I like. Kalau dulu radio, my radio, I listen to the old station, old music, the old styling music. Nowadays, I turn on. My wife kan selalu nak lawan radio and I. But I like. Sometimes I turn on the radio in the morning. I listen to the English radio. Some, I don't understand. The radio DJ. Yeah, everybody, we're gonna play you some songs now. Yeah. Let's check out. This is one from Bobby Brown. Check it out. It's a Malaysian DJ. We cannot understand. Macam Nabi kata lah, pergi overseas 3 hari balik macam tu. Yeah. That's why I like to listen to Malay radio. Malay radio DJ the best. Malaria. Woo! No, Malay radio DJ are the best because Malay radio DJ, they always repeat everything they say. It's not... Kalau kita tak dengar, kita boleh dengar lagi. Because Malay radio DJ, well, not only do they repeat everything they say, but they never let the song play by itself. They like to talk in between the song. Perasan tak? You're driving home, you turn on the radio. Oh, sedap lagu ni. Oh, sedap lagu ni. Tiba-tiba. Yeah. Yeah. Yeah, apa khabar semua? Apa khabar? Yeah. Cuaca. Kuala Lumpur. Hujan. Yeah, petang nanti mendung. But at least you can understand what he says. At least you can understand. No, but he's... Siapa yang ketawa? Kau ni mesti Malay radio DJ kat sini lah. Tapi sometimes, but the English radio sometimes, like at night I listen to English radio. English radio at night sometimes best. They got the call-in requests. They always play, okay, we're going to play new songs. We got some songs here from Westlife. Would like to dedicate the song? Please give us a call now. 03-2294-4122-03-2294. Macam mana kita dengar nombor tu tak tahulah. But there's always somebody who calls. All right, this love dedication. All right, we've got a love dedication here. Hello, who's on the line? Hello, who's on the line? Hello. Yes, hello, who's on the line? My name is Mei Chi Ling Ling. Fantastic. You'd like to make a dedication. I want to dedicate a song to my beloved boyfriend. As your boyfriend. Yes, with a message, I love you and I miss you very much. That's fantastic, Mei Chi Ling Ling. And where is your boyfriend now? Sitting next to me. Tak payah telefon, beritahu je. That's new school lah, new school. All right, ladies and gentlemen, before I go, I'd just like to end off very quickly with one of my favorite stories. This is a story of my favorite television show. It's a show that, it's the only show that I watch nowadays. I don't like to watch TV now. The only one show that I watch on Sunday, the only one show that I like to watch is a little program called CSI. Say CSI. Have you watched CSI? Anybody here? Yeah, not everyone. So CSI, to those people who don't know what is CSI, CSI to Crime Scene Investigation. It's a very good show. In 1 hour, the policeman is fantastic. They can find out who is the killer. First of all, they have a dead body. Orang mati, they have a dead body. They got no evidence. Tak ada pistol, tak ada pisau, nothing. But the police can find out who is the killer because they have the small... DNA, something DNA inside the body, they put inside the computer, boom, they find the killer. And I know, it's fantastic. I love. If you have not seen episode of CSI, let me very, very, very quickly, I describe to you an episode of CSI, okay? So, just remember, this is CSI Miami, CSI New York. First of all, when you turn on the TV, you know CSI. Lagu tema CSI. Because they have the dead body. And they ask the body, who are you? Who? That's the lagu tema. Okay, I give you a very quick episode. This is a very quick episode of CSI. First of all, dead body. Orang yang telah dibunuh.
There's a man going for a morning walk, bringing his dog. Rover, Rover, what's wrong? Oh my God. Oh my God, there's a dead body. Oh my God, I'm mentally traumatized. I better call the police. 999. Yes, 999, I found a dead body. Location, please. Immediately, police car arrived. Woo, woo, woo. Not yet, the car stopped. Investigating officer, that clue. Walking towards the... Not yet, reached the dead body. Still walking towards the dead body. Hold on a second. This body was not killed here. It was killed somewhere else. And yet, someone took the trouble to deposit the body here. The question is, why? For you! Not yet reached the dead body. He already got something, got the clue. And then suddenly he looked. Look over there. What is it? Tire tracks. The camera zoom in on the tire track. These tire tracks were obviously left by a Michelin M95 tire, probably 17-inch rim, on a Mercedes 2-ton truck. Look over here. Footsteps. The driver obviously got out of the door at this point. Now, this driver, and probably murderer, was probably, oh, I don't know, 6'4". Probably 198 stone. Yes, using Timberland shoes, size 14. He walked over to this point. Look at the indentation here. He obviously opened the van door, took out the body, dropped it here, dragged it to this point, lifted it above the bush, and deposited the body here. The question is, why? Not yet reached the dead body. He know already. And then when he mendekati the dead body, all right, let's take a look at the body. While he's looking at the body, he can talk with the other policeman. Benda yang tak ada kena mengena. Hey there, Toby. So, how's your wife doing? The kids all right? Yeah, football? Oh, yeah, the kids playing football. Yeah, because my son's first. Football team is captain. Yeah. Oh, that's excellent, man. Hold on a second. What's this? Put on the rubber glove. Take out a pair of tweezers. Look here, behind the ear of the man, the dead body. Reach behind the ear very carefully not to disturb the evidence. Pulls out. A little blue thread. Benang biru. 2 millimeters long. Interesting. Find out who purchased this blue thread. And I believe we'll have our killer. For you! How? Puas tak kita tengok CSI Miami, CSI New York. Memang puas. That is why I think we should have CSI Malaysia. Oh, that's going to be a good program, ladies and gentlemen, CSI Malaysia. Dibintangi oleh Arian Aziz. Liza Suriani. Right. Fantastic. First of all, we have the lagu tema. When you turn on the TV, you know you're watching CSI Malaysia. Ewa. Ooh. Ewa. Ah, tu dia. Siapa dah mati? Ah. CSI Malaysia, dead body, mayat, orang dah mati. In the morning, a man taking his cat for a walk. Dog haram, take cat. Take cat. Meow, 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 meow. Eh, comel, kenapa comel? Meow, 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 meow. Eh, ada orang mati lah. Orang mati lah. Better call 999. Hello, kecemasan 999. Hello, kecemasan 999. I'd like to report a dead body. I found a dead body. Hello, kecemasan 999. Yes, I'd like to report a dead body. There's a dead body. Boleh cakap bahasa Malaysia tak? Orang mati. Oh, dah mati. Yes, ada orang mati kat sini.
kat mana ni? Jalan Ampang, Jalan Ampang. Oh, Jalan Ampang. Yes, Jalan Ampang. Kalau Jalan Ampang, telefon 03-4629. Tak apa. 45 minutes later. 45 minutes later, investigative officer datang. Keluar kita. Oh, the sergeant. Sergeant yang ada dekat sana dah sampai. Sergeant, meet the investigating officer. Tuan! Sergeant? Tuan! Sergeant? Apa terjadi dekat sini, sergeant? Tuan! Orang mati, tuan. Oh. Dah mati? Ni dah matilah ni. Kira-kira dah matilah ni. Kira tak hidup lagi lah, dah mati lah. Melayu ke Cina? Tuan! Tak ada IC, tuan. Tak ada IC. Bangladesh kot. Oh, ni dah mati ni. Okay. Dah mati nak buat apa dah mati ni? Sergeant. Sergeant, sekejap, Sergeant. Lihat di sana, Sergeant. Track tayar. Tuan! Tadi kita parking kat sana, tuan. Azhar parking kat sana pula. Jauh sikit. Tak tahu tuan, tadi ada satu Mercedes kat sini, kita halau dia dulu. Bagus, halau. Tengok, boleh pergi kat sini, mana boleh, tak boleh. Oh, ni kita dah matilah ni. Tak apalah, kita tengok dulu. Raya datanglah rumah, ada kuih lapis ke, buat bini sekali semua. Apa. Sergeant. Lihat di belakang telinga si mati, Sergeant. Sergeant, benang biru. Tuan, benang biru, tuan. Benang biru. Masya Allah, siapa letak benang biru di sini? CSI Malaysia, ladies and gentlemen. Case unsolved. My name is Harith Iskandar. Terima kasih. Assalamualaikum. Good night. Thank you. Yeah, give it up for Harith Iskandar. Yeah. Astaghfirullahaladzim. Kelakar gila botak ni. Allah. Dek, jangan buat muka confused sangat. Kakak, angka botak ni cerita apa? Don't worry. It will come to you. The jokes will come. Ha, tak percaya? Ha, tu dengar. Yang datang minggu lepas baru gelak. Okey, kalau ada CSI Malaysia, kita tahulah slot dia, Akasia. Slot Akasia, tapi masa kucing tu jumpa mayat kan. Oh, a dead body. Hatiku, hatimu. Dia dah bersambung dah. Kadang-kadang kucing tu tengah jalan, dia dah. Meow, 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 hatiku. Dah sambung dah untuk next week. Tapi yang selalunya yang macam tu lah. Datuk Rahim dah menjanjikan 20% daripada duit Cemara Holding. Dia tak nak bayar. Kita kena bunuh dia. Hatiku, hatimu. Dah bersedia untuk sambungan episod Jauzan? Bagi tepukan yang murah untuk Jauzan! Halo? Banyak kawasan yang saya menjaganya pun ada di Terber. Bukit Bintang, Bukit Belacan, Bukit Kayu Hitam, Bukit Bendera, Bukit Aman. Tak.
saya sekarang sudah mempunyai sengkilat yang besar sekali. Pasti orang punya uang. Dan sekarang, siapa punya duit saya? Astro, dia buat apa? Well, money love. Panas betul baju ni. Baju bandel. Saya rasa semua orang dah kenal siapa saya. Siapa saya? Aku tak suka jerit pun. Cakap elok-elok. Kalau kereta tak bayar, aku tarik. Bukan kereta je, van jual rojak pun. Kalau tak bayar, aku tarik. Aku gangster besar. Tapi aku tak makan rasuah. Siapa aku? Lembut je kan sedap dengar. Hai. Saudara-saudari, cikebung, cikebung. Baju putih-putih latih Alibaba. Siapa you? You siapa mau tanya saya siapa? You siapa? Saya Acai. Cincai Boncai. Acai. You Acai gangster besar. Banyak kawasan sudah you tawan. Hey, you belum kenal siapa saya. Anakku kisah. Satu KL kenal saya tau. Itu baru satu KL. Kalau KL ada dua, dua KL kenal. You belum kenal saya siapa lagi? Saya Mak El Lambung. Semua KL kenal saya. Lagi banyak pada you. Semua KL. Eh, KL ada berapa? Eh? Oh, you Mael Lambung? Mael Lambung. Yang familiar kannya pun ada YouTuber. Penarik kereta seorang Dili. Penarik kereta profesional. Tak kisahlah. Jadi, you berani you datang sini atas buat nampak. Aku mau cari kawan saya. 10 tahun lepas aku janji sama dia, mau jumpa dia sini. Siapa you punya kawan? Nama dia Kincen. Full name dia Kuat Kincen. Hey, you Ismail Halun Salim Baci? Ya. Yeah. Hey, saya Kincen lah. Kincen? Ya. Yeah. Kincen? Ya. Yeah. Hey, apa kabaran? Kincen, bau you sama tetap hancin. Kincen. Siaga, sudah 10 tahun tak jumpa lah. Badan saya pun lain macam Aaron Aziz sekarang. Ya. Yeah. Saya rindu lah 10 tahun tak jumpa. Lama tau. Memang rindu, memang rindu. Bukan rindu saja, dia tetap ada walau tau. Walau apa? Walau raga kita terpisah jauh, namun hati kita selalu dekat. Lihat kau rindu pejamkan matamu dan rasakan aku. You rasa apa tadi? Apa? Saya punya tangan tak boleh jalan je lah. Sangat besar badannya. Hei, apa sudah lama tak jumpa. Hei, yeah. Apa cerita dengan saya punya itu kesan? Hello. Bila you sebut pasal kesan you, saya terus rasa sedih tau. Pasal? Tuhan tolong lembutkan dia. You tahu tak masa tu, masa selepas saya hantar surat,
dia tidak reply surat itu. Saya tak tahu kenapa. Dia tak ada kredit ke, dia tak ada prepaid. Tapi dia tidak reply surat itu. Sampai saya tak boleh tahan, saya kena pergi rumah dia. Siu Leng? Siu Leng? Siu Leng, where are you, Siu Leng? Siu Leng? Acai le kayo, acai saya. Siu Leng? Siu Leng? Siu Leng? Siu Leng? Wey! Teruknya. Eh, Ma'il. Siu Leng? Dia buat apa sini? Saya rindu sama you, Siu Leng. Saya rindu sama you, Siu Leng. Tuhan tolong. Siu Leng. Silen. Jangan pegang situ. Silen. Nanti ya. Acai le kau acai wa, jangan mami ya, kau cerah tu ya. Silen. Silen, itu anak saudara kamu kan? Katakan itu anak saudara kamu, Silen. Tidak, itu anak saya. Maafkan saya, Ma'il. Saya sudah berkahwin. Silen, jangan tipu saya. Silen, tolong jangan buat saya macam ini. Silen, tolong. Tidak, tak boleh. Saya sudah berkahwin. Silen, you kahwin sama siapa? Silen, you cakap sama saya. You jangan sampai saya pukul dia, Silen. Saya kahwin sama Apek. Apek? Apek tua you kahwin, Suleng? Tak, ini Apek muda. Mana ada Apek muda, Suleng? Ada. Siapa? Kalau Fahmi Ceman. Suleng. Tolong kembali pada saya, Suleng. Tolong kembali pada saya, Suleng. Tak boleh. Saya sudah kahwin sama Apek. Kerajaan Kelantan baru bagi rumah. Eh, tak boleh. Jangan. Pergi. Jangan. Kenapa, Silen? Pergi. Kenapa, Silen? Saya kena cakap you satu. Cakap apa, Silen? Selamat tinggal, kawanku. Tak mudah aku pergi. Bila wajahnya sentiasa hati ini. Okey. Tak memang bukan mudah untuk ku menerima hakikat. Dalam hidup ini sentiasa ku tersekat. Apa yang ku harapkan, kasih sayang yang suci murni. Tetap semuanya hilang setelah kau pergi. Dulu hari ku berwarna-warni. Kini kian mendung, ia tak satu memori. Jangan lepaskan genggamanku ini. Woi. Sapu sampah ke? Solo ceritakannya pun. Itu kisah saya nak buat macam mana? Itu yang saya lalui. Hey, bermula pada hari itu saya mula jadi gangster. Pasal seorang perempuan saya jadi jahat sejahat-jahatnya. Dulu hari kemudian. Hey. Dia datang sendiri. Ini mari sini cerita. You dulu satu sekolah mengenalan kau. Mengenali? Yalah. Kata, burung banyak lah, bising lah burung. Apa tu? Bagi makan burung. Wahai, bagi makan burung apa sini? Kita tak bangunan, bawalah. Burung terbang mah. Ah, lu balik dia tangkap lah. Bagi. Siapa cerita? Mael kembung, mari. Mael lambung lah. Payahlah. Jangan lelu acai. Lu jangan buat gila. Saya pun gangster sekarang. Saya tahu. Okey. Saya nak tanya you dulu sekolah sangat hebatan tau. Semua satu sekolah kena you dengan gangster besar bapa engkaunya. Jangan main bapa. Gangster bapanya. Besar. Macam mana you boleh berkenalan dengan... Nampak bulu. Macam mana you boleh jadi gila punya gangster pula? You. Ceritalah.
Tak ada apa nak cakap. Okey. Saya cerita. Nak dengar ke tak? Burung pun pandai jawab. Pada malam itu, malam yang gelap warna merah. Ah, macam inilah. Biasa malam gelap, ni malam warna merah. Saya rasa nak buat jahat yang paling jahat dalam dunia. Satu dalam ruang yang gelap, saya pun duduk. Jagi pakcik tu lalu sini. Pum, tum, pum, aku basah. Okey. Okay. Dia datang. Jump! Ayah. Tum. Jangan pukul pakcik. Pakcik buta nak. Pakcik buta. Itulah kejahatan pertama saya buat. Kerana perempuan. Buka dalam pu. Wey, Maya lambung. You cerita apa? Eh, you tak nampak ke? Buta ke saya cerita tadi? Tadi buta. Apa jahat you buat? Itu kejahatan dalam satu masa, satu malam. Empat kejahatan. Apa empat itu sesimbang? Pukul curi. Curi? Orang buta. Orang tua. Dalam gelap. Wah. Satu masa. Orang buta pun pukul dalam gelap lah? Untuk menampakkan jahat, Ma. Jahat. Jahat tak? Bagus. Ya. Pasal lupa dayok. Tak apa. Saya kefahaman. Hey. Ya. You dulu. Ya. Dulu zaman sekolah you, sangat bagus, bijak belajar, otak pun dekat luar. Hingus. Hey. Tapi sekarang ni, you sudah jadi gangster. Apa pasal you cerita sama saya, Ma? Dulu bukan saja saya bijak sana. Aha. Bijak sini, bijak situ, bijak deh. Sama saya bijak. Semua tempat bijak. Dahsyat. Tetapi selepas SPM, kususuli jalan ini yang berliku-liku-liku. Setelah SPM pergi, tahunya cakap apa? Saya jumpa dengan mak saya sebab saya mendapat keputusan yang amat hebat. Saya di offer ke universiti Rian. Saya jumpa saya punya ama. Ama. Hey, aku tak tahu ni. Aku tak tahu ni. Aku tak tahu ni. Hey, kencing. Laya, eh, mehoh to cho, daddy ah, borang so telo to university sei le. Mama, ini teater Melayu orang tak faham. Sorry. Eh, kencing ah, mau cakap ni, daddy sudah bawa balik itu borang, ni masuk university, you isi sajanya borang kena hadui kan. Saya sudah mengambil keputusan untuk tidak pergi ke University Rion. Kerana saya bercadang nak buka syarikat sendirian. Kincin. Oh, sudah kincin lah. Kincin. Tolong jangan malukan mami kincin. Jiran kita, orang sebelah pun anak dia pergi universiti. Orang sebelah ini pergi pusat serenti. Mami mau cerita apa sama jiran-jiran. Kincin, jangan kincin. Oh, kincin lagi. Saya tak peduli mami. Saya nak buka syarikat kewangan sendirian saya juga. Kincin! Jangan malukan mami kincin. Jangan malukan mami. Kenapa mami? Ikut muzik. Oh. Pergilah telefon ambulans sendiri. Maaf mami, saya tak sengaja. Tapi ini terjadi. Ku tertikah
ibuku sendiri. Air mata jatuh tak tahan. Saya sudah cakap itu masa saya tak mau cerita, nanti you sedih pedih. Eh, saya saya bukan sedih pasal cerita you, Ma. Saya gangster mana pernah sedih. Habis you sedih kenapa? Pasal lagu you tak sengaja. Saya Chinese, belajar bahasa itu lagu Melayu pun sudah okey, Ma. Hai, ya lu, ah. Hey. Tapi itu sebab you jadi jahat, ah. Tak. Itu sebab saya lawan saya punya Ma cakap. You deraka. Kenapa saya pula cakap Cina? Salah, kan? Sebelum saya naik atas ni, atas bangunan, tiga orang saya sepak sebab cakap macam ni, tau. Saya boleh ubah, Ma. Saya boleh jadi. Ubah cepat. Saya sudah ubah, Ma. Sekarang ni, you punya bisnes macam mana? Saya mau tahu perjalanan bisnes you. Cerita sama saya, Ma. Ha? You belah lah. Saya mau belah, eh. Sebab rehearsal memang aku ke sini. Selepas saya dipenjarakan 13 tahun, sabit kesalahan membunuh tanpa niat nawaitu sama gadin. Saya berjaya juga selepas keluar daripada jara tu. Aku buka satu syarikat kewangan pinjaman. Dan kali pertama, aku sudah potong orang. Ya, pakcik. Pakcik. Sihanilah, pakcik. Sekarang pakcik tak bayar. Sekarang saya nak potong. Jangan macam ni nak. Pak cik dah tua nak. Oi, masa pinjam muda tak bayar tua pula. Alah, tak apa. Pak cik jangan buat lakar-lakar lah, pak cik. Pak cik pinjam saya RM5,000. Siap dengan bunga, tak jadi RM60,000. RM5,000 jadi RM60,000. Itu bunga belum masuk pasu bunga. Ha, baja lagi. Okey. Macam ni lah. Pakcik ada duit. Pakcik bayar nak. Pakcik balik dulu. Hei, nanti. Apa? Tak bayar, kita potong lah. Eh, pakcik lepas sekolah dulu dah potong nak? Ah. Betul. Itu sunat. Habis ini apa? Ini wajib. Tak. Hei, mulung flashback mana dah? Ah. Sekarang kalau tangan saya mau potong. Kena potong kena. Potong. Sini potong kuku saja. Tangan tak apa sih. Betul-betul lah nak. Ya. Jangan talik lah. Pakcik tak boleh lah. Pakcik tak boleh. Aku taruh. Kalau potong pendek, makcik marah nanti. Kenapa? Tak ada lah. Ini tangan saja taruh lah. Ya. Sakit lah. Hai. Tak ada apa-apa pun. Eh. Pakcik selamat nak. Pakcik balik dulu ya. Hai. Pakcik balik nak apa? Pakcik jalan kaki lah. Jalan kaki apa? Kaki saya sudah potong. Itulah kejahatan pertama aku potong kaki orang. Kenapa? Tak percaya ke? Kau tahu tak, Mael? Hey. Hey. Time flashback dah lah kaki pakcik tu. Oi. Bawa sekali kenapa? Lampu nyala tak kiu. Itulah jahat aku. Maknanya you cukup jahat, saya cukup gangster. Ha? Yeah. Sebenarnya saya ada masalah dengan you. Kenapa? Bukan dengan you. Ha. Sekarang masalah diri saya. Ha. Ada seorang gangster ni. Dia mau rampas saya punya kawasan. Siapa? Hans. Hei, Eji. Dia pun mau pau saya punya kedai. Dia gangster lagi besar, Ma. Dia sangat jahat, Ma. Ya, saya dengar dia punya budak-budak lamai. Eh, apa kata kita bergabung? Oh, macam itu Alam, Stacy, bergabung, meletup. Tuh. Adam, Stacy, bergabung tak meletup. Habis? Adam, Stacy, bergabung, mengandung. Oh, ya. Ya. Eh, tadi sekarang lu mau bergabung? Kita mau bergabung lah. Nak gabung dengan orang kuat saja. Habis saya pun kuat, Ma. Okey, lu tunjuk punya buta-buta kan, ada. Okey.
Ini saya bawa budak-budak saya. Start daripada tengah ni sampai ke tepi semua budak-budak saya. Betul bukan? Dia wukan saya. Dia wukan saya. Ya. Yeah. Mana you punya geng? Cakap pakai hilung, suka kembang, suka kecut. Daripada tengah, bawa tepi sana, VIP tak kacau lah. Jangan kacau. Lihat itu maaf. Bawa tepi sana, itu semua saya punya budak. Betul tak? Lo tengok. Ah. Sekarang macam mana? Mau kapung ke mau? Jadi kalau wu campur betul jadi wu tol. Wu tol. Tak mau, sekarang kita try tepuk. Try tepuk. Mau test tangan lah. Mana lu punya budak dulu, kasih bangun dulu tak nampak. Semua belah sini bangun semua. Jangan bangun. Pasal masa beli tiket tak ada suruh bangun bukan? foto. Datang lah. Mana yang punya budak suruh bangunlah? Malas kah? Suruh dia orang tepuk sudah mah. Okey, lu tepuklah. Try tepuk tangan tengok. Hei, saya punya budak mau ditepuk. Terus. Tak apa. You punya budak sudah mau jadi tim saya mah. Tapi you punya takwa lah. Try tengok you punya budak. Ni acai punya budak kasih tepuk. Sekarang kita gabung. Mengandu. Hei. Kenapa? Meletup lah. Kita mau kasih tutup. Ya, kita mau kuat, kasih tepuk semua sekali, okey? Semua boleh, ha? Semua, tepuk satu kali. Selamat. Ya, beginilah yang saya mahu tu. Begitu, begini, semua begitu. Begitu macam mana? Begitulah. Wananono. Beri tepuk yang bergerak untuk Jozan. Yeah. Sekarang dah lain lah. Sekarang orang angkat gangster jadi macam hero kan. Dah tak macam dulu lah. Tapi tak apa, saya faham. Sebab apa, hero sekarang dah tak macam dulu lah. Kelelakian diorang dah semakin kurang. Ha, betul, serius. Macam Superman dulu, kita semua suka Superman walaupun spender kat luar. Tak apa. Sebab dia terbang gagah, lelaki tu ada. Ha, Superman, Batman, tidur terbalik kaki atas kepala bawah. Tak apa. Lelaki je buat benda-benda macam tu. Spiderman serayut saya sini terkangkang. Lelaki. Sekarang superhero terbang. Iron Man. Nak saya tolong? Lelaki tu dah kurang dah. Tak apalah korang suka gangster. Gangster lelaki tak apa. Okey. Jadi lepas saya jumpa Mark Zuckerberg bulan lepas, saya tanya dia lah apa sebab saya kalah Raja Mega Maharaja Lawak hari tu. So dia pun admit lah Facebook punca. Punca saya dapat nombor 3 Facebook. Pasal yang chat room tu, tahu? Yang kalau kita tengah layan Facebook kan, kalau ada orang hantar kita message kan, "Hai. Tengah buat apa tu? Nak makan ke? Nak kenalan boleh?" Ha, yang tu kan. So, selalunya saya layan Facebook kan, selalu banyak lah kawan kat dalam tu. Hai, Abang Nabil. So, saya tak berapa nak layan sangat. Tapi sebab masa Maharaja Lawak tu, kawan saya nasihatkan saya je. Kata, ini yang akan vote kau ni. Kau kena layan. Tapi kalau dah banyak sangat, dia jadi susah juga. Kan? So, ada sekali itulah. Saya tengah layan-layan, dia hantar saya mesej. Hai, Abang Nabil. Buat apa tu? Okey ke? So, saya macam, okeylah, saya balas lah. Okey, fine. Lepas tu, saya tekan enter. Line congested. Lepas tu, peminat-peminat kat Malaysia ni pula, kalau lambat sikit balas, hati berubah. Tak sampai 3 second. 1.2 second, something je. Sombongnya. Ah, malas lah Abang Nabil ni. Ah, saya tak nak vote untuk Abang Nabil dekat Maharaja Lawak nanti. Lepas dia cakap benda tu, line masuk balik. Okay, fine tu masuk. Okay, fine. Bukan 1.8 sebab masa konjektor tu saya, apa pasal ni? Okay, fine. Tak ke belagaknya artis ni? Siapa yang nak vote? Okay, everybody. Ini adalah persembahan terakhir untuk lawak kedua malam ni. Bagi tepukan yang gemuruh untuk Boboi. Yeah.
Seksa juga jalan pakai kasut ni. Hello. Hi. Yes. Hi. Can I have a kopi, please? Kopi? Yes. Yeah. My sucker wants juice betik. Juice betik you got? You don't have juice betik? Yeah, then kopi lah, kopi. What? Grande, venti? You don't try speaking Spanish with me. I santau you, then you know. Ask from over here, come from over here. Keraslah tempat ni. Starbucks ni ada dua je kerusi eh. Bajet betul Starbucks ni. Excuse me. Sorry. Hi, sorry, sorry. Sorry. Sorry, sorry. Sorry. All right. Can I tumpang duduk sini? I nak wifi kejap. Sorry, tak sangka pula Starbucks ni ada dua je kerusi. Allah. I tak sorry sudah. I tak tahu you mengandung. Bagaimana? Tak ada. Memang tak apalah kejap. Mungkin pasal I pakai equipment banyak nampak macam mengandung ni. Saya buka kejap ya. Ada. Kejap I buka. Kejap. Okey. Kan beza kan? Beza. Beza sangat. Dah lah tu. By the way, yeah. My name is Maimun. Datin Maimun. But my friends call me Tin Moon. Nama I Sardinia. Datin Sardinia. Datin Sardinia? Ya. Yeah. Tapi kawan-kawan I panggil I Tin Sardin. Yes. Okay. I rasa macam I pernah nampak you. Huh? You yang pelakon Hollywood tu kan? Ha? You pelakon Hollywood tu kan? Yang ada sekali kita jumpa dekat ni, celebrity fitness. Ah, you lah. Celebrity fitness. Ah. You yang penari ballet yang tertua di sejarah Melayu Melaka tu kan? Yang terkinja-kinja kejar Anwar Zain tu kan? Oh, yelah. Rambut lain eh, you. Rambut lain semua. You pun tak. Eh, besarnya. Rambut you. you tak syuting lagi? Tak, I dah tak syuting lagi dah. Oh. Banyak kerja lah. I ada kerja part-time baru. Oh, iya ke? Oh, you sekarang buat kerja sabit rumput ke apa? Sedap mulut you cakap kan? I ingat tu mesin tak pun. Itu bukan. Sebenarnya, I ni ada kerja part-time sebagai penangkap hantu. Hatiku, hatimu. You takut hantu? You tak takut ke hantu tu? Taklah takut sangat. Nak tanya sikit lah kan? Hantu tu macam mana rupa dia? You pernah tak bangun pagi? Untuk masuk dalam toilet. Habis tu tengok cermin. Pernah? Pernah juga. Macam itulah rupa hantu tu. yang you berjalan ke pelbagai ni kenapa? Hey, apa? Ini penyakit keturunan I, you tahu tak? Oh. Family I memang macam ni. Oh, ya ke? Semua berbulu. Nenek I berbulu, mak I berbulu. Cousin-cousin I semua berbulu. Anak-anak I semua keluar macam berbulu aja. Dah shift. Tengah hari berbulu balik. Sekejap ni kan? Sampai kita orang kalau family holiday, kita buat anak kita pergi zoo. Orang dekat dalam zoo tu dia dah bukan tengok beruk lagi dah. Dia tengok kita aje. Sakit no hati ni. Sorry.
Patutlah anak IC Boboy tu gemuk. Kan, jalan-jalan je orang bagi pisang lah, bagi roti kat kepala lah. Ya. Yeah. Masihannya. Penyakit tu kan. Penyakit. Mm-mm. You ni, mengata I bagai ni, muka you tu kedut-kedut tu pasal apa? Klinik dah habis botox ke apa? I ni, you biasa tengok tak cerita ala yang cerita Brad Pitt berlakon tu? Yang Brad Pitt berlakon? Tak suka Brad Pitt. Ala yang cerita Benjamin Button. Oh, I tengok. Kan kalau dia lahir, dia lahir dia tua kan? Dia tua, lepas tu dia muda, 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 muda. Oh, you ada penyakit yang tua, lepas tu jadi muda, muda, muda macam tu? Tak, kalau I tua, tua terus. Oh, lain sikit lah. Lain sikit lah. Oh. Kejap, kejap. Ebok nampak? I tengah ni, tengah chatting dengan I punya kawan I ni. Oh, ya? Yeah. Siapa kawan you tu? Alah, Pak Wan. Pak Wan? Pak Wan Bomo? Hey, you kenal ke? Hatiku, hatimu. You kenal? Pak Wan Bomo, I kenal. I tengah BBM dengan dia lah tadi. Oh, iya ke? Jangan terkejut, dalam ni ada banyak benda lagi. Maklumlah. I BBM dengan dia. Tak, dia cakap pun dia ada website dah. Dah, dia ada sekarang. Apa nama website dia? Dia dah sekarang dah orang kata advance lah sekarang. Advance apa Wan ni? Website dia nama dia santautoyou.com. Santautoyou.com eh? Bestnya. Untuk pengetahuan you. Apa ni asyik melekat ini. Apa? Untuk pengetahuan you. Pak Wan ni mujarab sangat. Itulah sebabnya I nak minta nasihat kat dia ni kalau ni, boleh. Kenapa? Alah, pasal husband I lah. Pasal husband you? I sebenarnya I sayang husband I. Cuma tinggal lagi sekarang ni, I bagi dia kahwin dua. I tak kisah. Kan? Oh, you dimadukan lah. I dimadukan tapi I tak pernah jumpa madu I tu. Kalau I jumpa, mau empuk dia dengan MacBook ni. Jadi I minta nasihat kat dia. Jadi, you pun dimadulah. Sama lah dengan kita. Ya. Kita pun dimadu. Tapi kenapa bila dua perempuan berkahwin dengan seorang lelaki, kita sering dipanggil dimadu? Habis lagi apa? Patutnya di cili. Rasanya macam kena cili aja. Ya. Yeah. Tak apalah. I tengah chatting ni, dia minta nasihat kalau boleh. Husband I ni, I sebenarnya sayangkan husband I. Tapi itulah, dia tak memenuhi KPI. Husband you tak memenuhi KPI? KPI tu apa? Biskut ke roti? You ni tak up to date lah. KPI tu kepuasan pada isteri. Oh, ingatkan key performance indicator. Bukan. Kalau macam tu, ni bermakna husband I pun tak memberi KPI kepada I lah. Selalunya kurang K daripada I. Maksud you... No, I nak macam tutup mulut I pun susah besar sangat ni. Mari tutup untuk you. Okay. Jadi maknanya you ni bukanlah KPI, you KPU. KPU? KPU tu apa pula? Kepuasan pada you, tak adalah. Tapi I rasa... kita yang telah dimadu ni tidak ada lagi boleh menggunakan terma KPI, KPU ni semua. Tak boleh. Kita kena terima terma baru. Apa tu? KPWA. KPWA? Kepuasan pada we alls. Sedar ramai. Ya. Yeah. I kalau boleh I nak minta ialah sesuatu yang mujarab untuk I. Pak Wan ni mujarab. Mujarab. Itu sebabnya I tengah chatting dengan dia. I dapatkan husband I ni pun pakai Pak Wan lah juga. Ya. Yeah. Sama. I tengah chatting dengan dia, minta kalau boleh dia bagi sesuatu. You nak suruh dia buat apa? You nak suruh dia santau husband you? Tak adalah. I tak sampai. Tak ada macam tu sekali. I nak kalau boleh, I nak minta husband I ingatkan I. Ingatkan you je lah. Baliklah dia balik rumah. Itu elok. Balik ke rumah. Jadi minta dia bagi I. Tu, itu tak nasi. Nasi. Nasi? Nasi KK.
Nasi Kota Kinabalu? Bukan. Nasi Kuala Kangso? Bukanlah. Habis tu apa eh? Nasi kenduri kahwin? Bukan. Dia, kita nak cakap ni tak elok sebab ni public kan? You biasa tak tengok macam orang puasa? I biasa sangat tengok orang puasa. Ya? Yeah. Memang hobi I cari orang puasa tengok. Maksud I orang puasa, bila dah kena alah bila puasa, bila jalan tu dia jalan sakit. Bukan, dia jalan kengkang. You nak buat nasi kengkang? Nasi tu kalau boleh yang keng tu jadi kang, tapi kita tak elok sebut. Oh, kita sebut kengkang. Nasi kengkang. Oh, cover line lah ni. Public tak elok. Nasi kengkang you nak buat dengan dia? Kalau boleh lah. Eh, you cakap I tak up to date. Nasi kengkang is so Windows 95. Siapa tu? Siapa tu? Ni anak I ni. Atas ni. Kan cakap anak I berbulu. Sorry, dia nak terbangun ni. Ada seorang lagi atas tu? Ada. Boleh tengok tak? Kepala saya separuh je ni, sampai sini je. Atas ni anak. Boleh tengok? You nak cakap hello? Cakaplah hello. Hello. Tak, itu bontot dia, kepala dia kat sini. Gigi. Dia tidur. Dia tidur. Kita kat mana tadi? Alah. Kita kat mana? Pasal? Ni yang makan malam? Makan malam. Makan malam, Pak Wan cakap, bagi menu kegemaran suami you. Okay. Suami you suka makan apa? Suami I kalau nak kira dia suka kerang. Au! Sorry. Tin, you jangan buat macam tu, Tin. Suami I dah lama tak balik rumah. Okey ke? Dah. So, suami you suka makan apa? Kalau ikutkan, suami I suka makan kerang. Suka makan kerang? Okey. So, jadi menu malam dia adalah kerang kengkang. Kalau orang bujang, terang tantang. Kalau dah kahwin, kerang kangkang. Macam itulah dia punya. Ingat itu je. Yelah. I bukan apalah sebenarnya. I kalau boleh, I nak suami I kalau boleh dia balik hari-hari. You nak suami you balik hari-hari? Kenapa husband you tak balik hari-hari? Talk to me. Sebenarnya husband I kalau dia balik hari Selasa, Khamis dengan Sabtu. Selasa, Khamis dengan Sabtu? Husband I balik Isnin, Rabu dan Jumaat je. Atin, macam mana ni, Tin? Kita nak settle kat sini ke kat parking lot? Kita tak elok dekat public, perangai tak elok kan? Itulah. Lagipun kita pun dah tin kan? Ya, kita kena jaga kita punya reputasi. Apa? Reputasi. Reputasi tu apa? Reputasi. Lidah you pendek eh. Yalah, lagipun tak confirm yang kita ni bermadu kan? Tak tahu lagi kan? Sama-sama aja. Hai, apa kata kita tukar topik? Kita cakap pasal benda lain sekarang ni. Saya rasa dah marah sangat ni. Alah, tercabut lagi ni. Tercabut? Kesian you. Apa? I kesian aja lah. So, I punya ada lagi. Macam tak biasa je pakai tu, you drag eh. Sorry, tiba-tiba termarah macam tu kan? Tak apa, tak kisah. Apa? Apa kata kita minta... You jangan buat hal dengan saya. Eh? Apa kata kita minta teki-teki? Teki-teki? Boleh kita main teki-teki? Okay, teki-teki. Pasal saya nak tu pun, kalau sampai pun tak ada makna juga. Macam tangan tu jatuh je ke bawah tu.
Ah, teki-teki lah. Ah, teki-teki. Dalam banyak-banyak hantu, hantu. Oh, ibu minat hantu eh? Lagi okay. Minat juga lah. Dalam banyak hantu, hantu apa yang paling handsome? Hantu yang paling handsome. Yang main cerita Twilight tu, Edward Furlong. Salah, salah. Edward Cullen. Salah. Apa itu? Hang tua. Oh, you bukan muka tua je, bodoh juga kan? Oh, sorry, sorry. Sorry. Rasa I marah. Okay, I ada. Okay, okay, okay. I ada. Okay, I pula juga. Dalam banyak-banyak hantu, hantu apa yang berkira sangat? You tahu? You tahu? Hantu matematik. Bukan, salah. Apa dia, apa dia? Hantu 3, 4, 5. Sama bodoh. kejap, kejap. Saya ada panggilan telefon ni. Loh, kita kejap. Kan? Sorry, eh. Sorry, sorry, sorry. Hello. Atin Maimun, EJKKK, Surau, Taman Selesa Jaya. Merangkap Kapten Pocho-Pocho, Taman Selesa Jaya. Ya? Yeah? Apa? Ada masalah? Saya datang sekarang. Minta maaf ya. Saya ada kecemasan. You nak ke mana ni? I kena pergi ke parlimen pasal ada orang kena rasuk. Timun, I nak ikut sekali lebih tak? I rasa macam I nak join lah you punya group ni. You nak join Datin Seekers? Kenapa tak boleh ke? I takutlah. Kenapa? I selalu pergi seorang aja. I takut. I takut I confused. Yang mana hantu, yang mana you. Tak apalah, I duduk, I majulah. Tak apalah, I tak nak teki-teki dengan you lagi lah. Kesian I tengok you. Duduk kat Starbucks yang ada dua kerusi ni. Tak apalah, apa kata kita join lah. Kita berdamai, kita orang wanita kan? Really? I lebih sikit wanitanya daripada you. Mungkin kalau I bersama dengan you, kita boleh workout. Eh, bestnya. Kan? Okey. Kenapa you punya? Apa? Aku rasa macam sengit sebelah. Ha? Husband I selalu tidur sebelah sini. Baik sini. Okey. Kita lagi mana ni? Kita, kalau you nak join I, you kena tahu. Yeah? You kena tahu lagu tema Datin Seekers. Ada ke? Ada. Lagu okay. Apa? Tapi you juga kena buat poco-poco sambil kita nyanyi. I tak reti poco-poco. Eh, tak apa. I kan captain. Okay, okay, okay. Habis kalau kita... kalau kita nyanyi, dia tak bangun ke? Tak apa. Dia... telinga dia pun banyak bulu juga. Jom, jom kita... jom kita nyanyi. Okay. Dah bersedia? You kena ajak I tau. Pakai reti poco-poco ni. Okay, I ajar you, okay? Uh-huh. Everybody, I nak minta tolong kepada saka-saka yang ada kat sini semua. Eh? Bila I tunjuk you, semua you kena cakap apa? Macam apa? Semangat sikit boleh tak? Semangat, semangat sikit. Tunjuk kat you. Siapa you nak panggil? Okay, okay. Macam tu, okay? Kita sama-sama, okay? Saka-saka semua. Sedia, ya? Haa. Okay, and one, and two. Senyum. Senyum, tangan macam ni. Are we ready? Are you ready? Alright, here we go. Kalau ada hantu datang ke rumah you, siapa you nak panggil? Kalau ada hantu rapat suami you, apa nama hantu tu? Buat macam ni, buat macam ni. I tak ada. You bayangkan aja. Aku tak tahu hantu. Oh yeah.
everybody. Kalau ada hantu, cok kacau kacau you. Siapa you nak panggil? Captain Minor. Siapa you nak panggil? Captain Minor. Kalau you susah, siapa you nak panggil? Captain Minor. Kalau you ada anak kat kepala, siapa you nak panggil? Terima kasih banyak, very much. Terima kasih kami, Abli Syamki. Baru kali balik. Siapa yang nak panggil? Asin. Siapa yang nak panggil? Oh. Siapa yang nak panggil? Shuffling. Kru-kru tadi ke IB dan terima kasih kepada Istana Budaya kerana membenarkan kami membuat show berprestij di Istana Budaya. Kita jumpa dekat luar. Assalamualaikum. Bye-bye.